Hello, welcome back to channel Manazhat again. So hari ni sebenarnya Am dengan Masha ada satu plan trending untuk dalam TikTok, yang mana ada satu gambar tu diorang edit macam yang besi perempuan lah. Dia edit, dia buat macam gambar lelaki lain, lepas tu dia letak TikTok nama lelaki tu dengan gambar kan, bulat tu. Gambar bulat tu. So Am akan gunakan, Am nak repost balik lah. Am nak repost balik. So Am nak guna Masha untuk konten kali ni. Am nak ambil gambar Masha dengan kereta, lepas tu Am nak tunjuk gambar macam mana proses dekat korang. Betul, Am akan post dan kita akan tengok reaction Ilya untuk hari ni. Let's get started. So sekarang kita akan guna filter dulu lah. Malukan saya bukan berkulit cerah, jadi saya akan letak macam ni. Salam, okey. So satu gambar saya, saya kena elak sikit. Kalau dia tahu saya kan, dia akan macam, kenapa Masya Allah kau cinta dah. Dia macam satu gambar tutup emoji je ke macam mana? Tapi orang kenal. Bawa emoji tu besar-besar. Okey, try. Bawa sampai sini. Kita buat 4 perigi. Okey, so gambar-gambar macam ni saya akan edit. Saya akan edit macam ni kat dia. Lepas tu saya akan pakai photo grid. Okey, saya pakai photo grid, kita akan edit. Pakai dia photo grid ah. Oh, zaman kita pakai apa? Zaman sekarang pakai InShot CapCut, tapi tak apa. Photo grid pun lagi senang. Okey, kita pakai senang zaman ni lah. Ni kira zaman Am lah. Okey, try. Okey. So kita akan edit sikit gambar 4 ni. So saya akan tutup muka Masha. Saya harap dia tak kenal lah. Edit je dekat sini. A few moments later. So gambar-gambar ni first saya akan posting je lah, kejap lagi. So dengan perempuan tu saya tak nak kantor, saya guna saya search nama awet. So okay, saya minta maaf saya pakai gambar siapa, saya tak tahu. Saya dah kecilkan sikit gambar dia. Lepas tu saya letak profile ni kan. Saya letak muka. Buat yang bulat. Tekan lagi. Tekan. Tap. Jadi bulat. Wah, okay, cantik. Okey, saya nak tak nama apa ni. Nadia. Saya tak tahulah. Nadia. Okey, Nadia. Wah, jadi oh. Okey, Nadia akan macam ni kan? Okey, so saya akan buat love bagi tutup story tak bagi kita nampak. Ha, biar orang meragui siapa sebenarnya dia ni. So saya buat love sikit. Buat nampak tahu. Ha, ini sikit. Ha, dia hin sikit jap. Ha, macam ni. Ha, nampak, nampak macam hin sikit kan? Okey. Okey, buat acah sikit first meet. First meet. Nampak sikit macam ni kan? So, saya dah buat macam ni. Buat benda macam ni. So, saya nak tengok apa reaction dia. Jom kita layan sekejap lagi, jom. So, sekarang UB bagi tahu sebab saya dah post video ni. Jadi, right now, UB cakap. Apa tu? Buat tanya pula. Ni, macam cepat. Macam apa UB tahu? UB tahu apa? Eh, dia UB. Korang buat-buat lah macam ada bising-bising apa yang post-post semua. Oh, okey, okey. Ha, posting-postingan dia. Haa, tu tanya. Tengok dia datang naik atas ke tak? Okey, boleh. Tengok dia datang tak ke tak? Tak, tak. Kau tengok tak story Am macam tu je lah. Yelah, nak pergi duduk kat sini dulu. Ya, dia mic tak pergi pakai mic? Tak ada. Dia duduk mana bawah? Dekat bawah. Okey, pakai mic. Lila tu. Muka tu rehat jap, jagi malam tu ngamai Arif nak buat shoot. Dia ada keluar ke tadi? Ada. Ada. Apa dia? Dia ada keluar ke tadi? Ha? Dia ada keluar ke tadi? Lalu, kenapa? Mana? Mana yang lain? Tadi bukan ada dorang tadi? Dorang barang mana? Panggil dorang sekali lagi nak buat shoot. Tak ada keluar, ni gambar bila? Apa dia? Kat story ni gambar bila? Apa dia? Kat story ni gambar bila? Kenapa buat sebab tu macam apa dia? Kenapa gambar tu? Hah? Kenapa gambar tu? Saya tanya apa tadi? Kenapa gambar tu? Tak, saya tanya apa tadi? Kita jawab lagi soalan. Air dia keluar? Air dia keluar apa? Tak ada gambar. Tak ada gambar bila? Tak, gambar tu dah lama dah. Gambar ni dah lama. Hmm, post je lah. Gambar lama tu masa bila? Hai, baru lagi 2 hari, 3 hari lepas lagi. Saya satu ayat yang saya tak faham. Saya berhak memilih siapa bersama saya dalam hidup saya. Okay. Team and relationship tak boleh bercampur. Tapi macam pelik, full stop.
I macam pelik. Kalau team and relationship tak boleh bercampur, kenapa orang lain ada relationship dalam team eh? Just asking you lah. Macam pelik sikit kat situ. Sekarang you nak apa? Tak, tak. Sabar, you kena jawab soalan I dulu. Sekarang you nak apa? Ah, itulah. I nak tanya, I tanya you. Dalam ayat you ni, blah-blah-blah-blah and then team and relationship tak boleh bercampur. Ya, kenapa tiba-tiba tanya? Yelah, untuk I pelik. Kalau you cakap full stop. Okay. Maksudnya macam, memang kena team and relationship tak boleh okay bercampur. Tapi kenapa orang lain dia bercampur eh? Itu orang lain. Tapi bukan I. Tapi kat sini macam, pembelakan ramai je. I ada team. I manage team lah. Sama lah macam tu. I ada team. I manage team. Baju ni, baju jersey macam pernah nampak lah. Kau tengok ni. I keluar dengan dia 4 petang. Kita bawa keluar pergi jogging. Bila tadi? Hari tu I keluar dengan dia. Ni nak apa? Panggil lah budak-budak tu naik atas sekali. Boleh bincang nak buat shop apa sekejap lagi. Yelah, tu dengan ambil Haris lagi apa semua. Tadi bukan dia ada kat atas ke? Kenapa dia duduk atas pula ni? Kenapa dia duduk atas? Tu je soalan dia. Tadi dia orang panggil I. Okay. Dia borak pasal ni. Haa, pasal? Pasal dia orang suruh I tanya you betul ke? Ni siapa ni eh? Maksud I tanya you betul ke? Ni siapa ni? Dah, kalau dia orang tanya, kenapa dia tak tanya? Kenapa you nak tanya pula? Sebab maybe kita pernah... Kenapa? Macam... Pernah apa? Tak payah mention boleh tak? Tak payah mention. You tak nampak ke dalam story tu tulis only you? Haa. Haa, lepas tu? Lepas tu you tak faham lagi? Lepas tu? I just tanya je. You nak tanya apa? I rasa macam ni ya. You punya gambar yang kita pasal gambar tu eh. Kalau tak nak orang lain salah faham, you archive semua gambar-gambar kita. You archive semua gambar kita, you archive gambar kita. Settle. Okay. Boleh. I archive sekejap gambar. Shoot je boleh masa pula you keluar. I keluar kejap je. Bila? Salah ke I keluar kejap? Kayak tak ada petang tu. Malaysia Day? Kita pergi shopping kan Malaysia Day? Sebelum sehari tu kan shopping day. You lupa ke esok nak Malaysia Day tu yang kita pergi tu? Kita buat video awal. Kita buat video awal sehari. You lupa tu. Okay, esok tu kan kira kita aku pergi keluar petang tu, I keluar dengan orang. Eh, keluar dengan orang. Saya cakap, I ada hal sikit. I ada hal lah, kira. I sini lah. I rasa I okay lah dengan dia. Macam kita cakap, apa-apa kita bincang. I beritahu lah, I jumpa dia. I rasa dia okay. Apa semua. Okay. Kenapa dia tu sini? Saya tak tanya kalau okey ke tak okey. Tu, saya cakap saya rasa. Itu apa yang rasa. Saya rasa okey. Dah mandi ke Him? Sekejap lagi nak shoot. Ha? Dah mandi ke? Sekejap lagi nak shoot. Dah mandi dah sekejap. Haa, okay, alright. Okay. Alright. Apa dia? Macam mana nak cakap? Apa dia? Eh, you dah achieve semua gambar. You kira dah achieve lah semua gambar. Saya tak faham. Nak buat apa cuti? Kerja je lah macam biasa. Sahaja nak cuti. Bukan selalu lah cuti. Selalu kan cuti tu. Buat apa? Tanda lah. Cuti Malaysia tu lah. Macam tu lah.
Saya rasa tak bayar kot. Berapa nak cuti? Ya, kenapa pula? Kenapa nak cuti pula? Apa reason tiba-tiba nak bercuti? Padahal sebelum ni tak ada bercuti pun. Ya, tahu lah gaji. Tapi kenapa tiba-tiba nak bercuti pula? Selalu tak macam ni. Nak cuti, cuti apa dia? Tak payah cuti lah. Cuti biasa je lah. Takkan disebabkan benda tiba-tiba tanya je nak bercuti tiba-tiba? Tak logik lah you. Saja kot lah. You apa? Nak. You apa? Okay. Okay. Saya pun ada jumpa juga tapi tak ada pun mengganggu saya punya kerja sama nak ambil cuti. Okay. Maybe sebab dia orang sini. Maybe sebab dia dekat sini. Dia dekat area Selangor. Sebab tu lah macam tu. You kerja dekat Selangor, orangnya orang Selangor. You nak apa? You cuti untuk apa? I nak pergi bercuti. Untuk? Kenapa tiba-tiba macam ni? You bagi reason kat yang paling besar. Kenapa? Kau lah, boleh. Ada apa? Kenapa? Tak ada apa. Apa you rasa? Kenapa you rasa tiba-tiba macam tu? Apa you rasa bila tengok gambar tu? Tak ada apa pun. Kenapa siapa nak bercuti? Bila tu berjumpa je tak ada pun. I just cakap only you je. Tak ada pun I nak cari lebih. Tak ada pun I keluar dengan dia hari-hari. Kenapa you nak rasa macam tu? Kita tak tahu siapa dengan siapa dengan jodoh kita. Kita tak tahu kan? Yalah. Masalahnya. Kenapa mata air mata tu? Kenapa keluar air mata? Kenapa keluar air mata you? Kenapa you? You? Ya, Mbak Sarah. Ya, Mbak Sarah. Buka. Buka mata. Buka mata, you pandai dulu. Meh. Sing. Saya buka mata. You, I tipu je you. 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 Buka mata. I tipu je you. You, jangan nangis. Tak, gambar tu I edit. Gambar tu I edit. Sebenarnya I gambar. Meh, buka, buka, buka. Gambar tu I edit. Gambar tu I edit. Buka mata sekejap. Ya, ya, ya. Gambar tu I edit. Gambar tu I edit. Dah, dah, dah. Jangan nangis. You mana air? You buka mata. You. You buka mata. You. Buka mata. Oh, lo, lo, dah, dah. Pada sikit. Okay, cakap bye-bye. Kita jumpa lagi. Next video. Jangan lupa to like, subscribe and share. Cakap bye-bye. Cakap bye-bye. Apa? Air gurau tu. You marah ke? You marah tak? You marah tak? Okay, good girl. Senyum sikit.